Baik, kali ni Cik Aziz nak bawa hampa semua tengok sebuah aviation school yang mana ia menghasilkan para pemain kapal terbang yang handal, macho lagi berkaliber. Alright everyone, ready for takeoff. Let's go. Hai semua, sekarang saya dekat Malaysian Aviation Training Academy, Akademi Aviation yang paling terbaik kat Malaysia ni. Nak tahu saya layak atau layak dah jadi aircraft engineer? Jom sama-sama kita tengok. Saya Zabidi, training manager mata. Okey, saya sebenarnya dah lama dah training dan belajar pasal dan dalam terbang ni. No problem. No problem. Saya boleh tunjukkan. Kat akademi ni ada bermacam workshop, macam mechanical workshop, engine, avionics, simulation hangar 4 pun ada untuk practical purposes. Lengkap disediakan semuanya. Mereka ada offer course seperti License Aircraft Maintenance Engineer dan Technicians Courses. Tapi kalau apa nak tahu lebih, boleh je kau dapat terus. Sinilah tempat studio praktis buka pasang tayar kapal terbang dan macam-macam part lain. Kat sini, kena buat sampai mahir. Terima kasih sebab bagi peluang kat saya untuk melawat Akademi Datuk dekat Kuantan tu. Macam-macam lah saya try buka tayar, pasang enjin lah, bawa simulator. Memang good experience lah tu. Okay, terima kasih banyak. Saya juga nak mengucapkan banyak terima kasih bagi you and your crew and PMB especially, kerana bagi kita peluang pembiayaan yang PMB bagi kita, meletakkan kita pada hari ini. Orang berniaga, usahawan. Yang baru saya nak ingatkan bahawa pentingnya cash flow tu adalah satu nadi untuk syarikat. Niaga ni bukan masalah untung rugi sepenuhnya. It's about how you manage your cash every day. Dan alhamdulillah hari ni kita punya target is to go ASEAN. We want to be the ASEAN player. Dan bagi usahawan yang nak kembangkan bisnes, empa boleh memohon di PUMB.